بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمين para jema para pencinta ilmu para pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 2 Rabiul Akhir 45 bersamaan dengan 17 Rabi, uh, Oktober 23 kita teruskan bicara kita pengajian kita dalam buku Rahmat Allah tidak pernah terhenti. Kita sudah berada di bab yang keempat. Bab yang keempat bertaubat amalan yang disayangi Tuhan. Sambungnya kita pada kali ini di muka surat 101 bagi jemaah yang ada buku ada kitab 101 syarat-syarat taubat. Setiap perkara ada syarat. Nak taubat pun ada syarat dia ataupun bahasa sekarang ni ada SOP dia. Kalau tak kena cara Tak jadi Mudah-mudahan kita dapat maklumat yang jelas Kita dapat yang terbaik Untuk meneruskan kehidupan yang bahagia Yang hakiki Di akhirat nanti Biiznillah Para ulama telah membahagikan syarat-syarat taubat Kepada beberapa syarat Dia kata ada empat syarat Ada empat syarat yang pertama segera ber, segera berhenti dan meninggalkan dosa-dosa yang lalu kalau tengah buat tengah buat maksiat break jangan duk kata eh taubat dah ni hak ni ni selesulu ha tak ada lagi hak selesulu tu sudah tamat zaman nabi dulu sallallahu alaihi wasallam memang selesulu sebab apa Allah taala nak haramkan arak tiga kali ayat Quran turun Perekat pertama yang kedua Yang ketiga baru haram Tapi perekat kita ini haram mutlak Tak boleh nak runding lah Taubat tidaklah ada Tak menjadi taubat tanpa didahului oleh penyesalan Terhadap dosa yang dikerjakan Ini adalah syarat yang terawal Iaitu kita tinggalkan dosa-dosa kita yang lepas Dan tidak mengulanginya Apabila ada orang beritahu kita dan menasihati Orang mari bagi tahu kepada kita, eh dosa ni, haram benda ni tak baik. Eloknya berhenti dulu, tinggalkan. Jangan duk main duk takwil lagi. Ha, kona sana kona sini kita kata. Tidak ada maknanya kita bertaubat tapi kita terus menerus membuat perkara yang sama. Bertaubatlah dengan betul-betul dalam istilah yang diguna taubatan nasuha ketika waktu mahu bertaubat bertaubat sungguh-sungguh selepas daripada itu kalaulah terjebak lagi biasanya begitulah istiqamah tidak tersasar balik apa jadi? taubat pula tidak ada dalam istilah taubat ni. dia panggil taubat ulu golok ini bahasa Kelantan kata taubat ulu golok maknanya lepas taubat pergi buat pula itu bukan taubat nama lagi tu. Naknya taubat sungguh-sungguh Betul-betul dia bertaubat Berazam tidak akan tidak akan kembali lagi Tak akan buat lagi maksiat Tapi syaitan mari pusing dia Terjebak pula Itu maksud mengulangi dosa Setelah bertaubat yang benar-benar taubat Taubat orang yang terus-menerus melakukan perbuatan maksiat itu adalah tidak sah jika ada seseorang yang mengatakan dia bertaubat daripada perbuatan riba, namun dia terus melakukannya. Aku tak mahu dah riba tapi tak tukar lagi. Maka taubat orang ini tidak sah. Bahkan ini termasuk mempermain-mainkan Allah Azza wa Jalla. Orang seperti ini bukan semakin dekat kepada Allah, namun sebaliknya ia semakin jauh. Sebab dia main. Begitu juga misalnya ada orang yang menyatakan dirinya bertaubat dari meninggalkan solat fardu secara berjemaah. Ah ha, saya tak mahu dah. Istiqamah. Namun dia tetap saja meninggalkan solat itu, tak pergi juga. Azam pun tak mari. Dia tetap tidak berjemaah. Taubat orang ini juga tidak dianggap sebagai taubat yang benar-benar. Dia taubat dah tapi separuh. Namun kita harus akui bahawa sewaktu bertaubat dengan betul Syaitan akan sentiasa memerangkap kita. Dia tidak akan berputus asa. Syaitan ini di antara ilmu strategi dia, dia tak akan putus asa untuk nak menggoda orang. Ada 10 tahun, ada sampai 20 tahun barulah kecundang berlaku. Kalau seandainya kita sengaja melakukan dosa tersebut, maka taubat itu terbatal. Kita harus kita mesti bertekad lagi untuk tidak mengulanginya. Tetapi siapa yang tergoda oleh syaitan setelah itu lalu terjerumus melakukan dosa tersebut, maka kita harus mesti bertaubat lagi. Sedangkan taubat yang pertama itu sah. Maknanya yang pertama tadi dia betul-betul ikhlas. Dia taubat kerana Allah Azza wa Jalla, tapi lepas pada itu terjebak balik. Ah itu lain. Terdapat seorang pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam telah minum arak. Minum arak. Dia tak boleh nak tinggal arak. Lalu orang ramai membawa dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia telah disebat 40 rot, 40 rotan. Itu yang dipanggil undang undang hudud. Tidak lama kemudian dia telah ditangkap lagi dan dibawa lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dijatuhkan hukuman. Bawa lagi kali yang ketiga, sahabat dah tak tahan. Tak tahan dah. Tengok perangai dia ni. Hey, bau ni kena sebab mari pula. Ada yang kata, Akhzahullah, maknanya Allah Ta'ala hina orang ni. Nabi SAW marah. Nabi kata apa? La takunu awnan li syaitani ala akhikum. Nabi kata, mu jangan jadi pembantu syaitan nak merusakkan kawan kamu. Sebab dia ni dia tak lari. Bila dia terjebak, dia mabuk, dia suruh diri. Cuma salah teknikal, dia pergi berkawan dengan orang yang tidak istiqamah. Maka orang ni terjadi. Maka Nabi kita larang orang yang dosa, dia nak taubat, kita suruh dia taubat, jangan duk perli dia sebab seolah-olah kita bagi buka ruang kepada syaitan untuk merusakkan kawan. Hadis ini dalam Bukhari. Bila dia bersalah, dia bertobat tetapi godaan syaitan itu lebih kuat, maka kita jangan putuskan rahmat Allah kepada orang yang bersalah. Jangan kata awak ni tak ada harapan dah. Ila jahanam wa bisal masir. Tak boleh nak kata putus begitu. Kalau kita lihat ada budak ada budak-budak nakal, janganlah kita menganggap mereka ni tidak tidak perlu dipedulikan lagi kerana sudah tidak ada harapan untuk mereka berubah. Ramai pendakwah-pendakwah telah kunci Pengalaman mereka Mendakwah orang-orang yang terbiar Dia panggil gelandangan Mak ketung Mak repit dan macam-macam Macam-macam teknik yang dia buat Akhirnya dia berjaya Sebahagian daripada mereka taubat Taubatan nasuhah Jadi kalau kita putuskan hubungan Jatuh hukum awal-awal lagi mereka ni ilah jahannam Habislah dia kita kena ingat bahawa ada orang yang lebih berat kesalahannya dalam buku ni dibuat contoh dengan Abu Sufyan Abu Sufyan ni dia lawan Nabi daripada Mekah 13 tahun Nabi pergi ke Madinah dia lawan lagi dalam peperangan Badar dia bawa lagi bawa lagi apa ni harta bila Abu Jahal mati peperangan Uhud Abu Sufyan ketua lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi nak pergi Mekah tahu Hudaybiyah. Dia sekat. Tapi hidayah Allah masih lagi menunggu. Maka pada tahun pembukaan kota Mekah Aslama Abu Sufyan sekarang ni kita boleh sebut nama Abu Sufyan kita kena kata radhiyallahu anhu ai ba'da 20 aman 20 tahun berlawan akhirnya dia masuk Islam. Apa kita nak kata? Karena itu kita jangan putuskan lorong kebaikan, lorong taubat pada orang sebab kita tidak tahu apakah kesudahan orang itu. Ada satu kisah lagi. Orang ni nasihat pada kawan dia, suruh bertaubat. Eh, hey, awak ni dosa, taubat, taubat, tak mau taubat. Dia naik geram sangat, geram juga, main dengan tak dengar kata gini. Nah, dia bersumpah, wallahi la yaghfirullahu li fulan. <coughs> dia kata demi Allah Tuhan tak ampun dosa orang ni. Tak dengar kata ni, orang suruh taubat tak hirau. Maka Allah Taala berfirman, "Man ya ta'ala ayat. Siapa dia menyombong kata aku tu? Aku dok maafkan kesalahan orang tu dan aku gugurkan pahala orang yang bersumpah. Ini hadis ini dalam Muslim Artinya kita tak boleh nak tunjuk Kuasa Kuasa taubat Kuasa pengampunan ini Kuasa Allah Azza wa Jalla Kita boleh dakwah orang Boleh hajar orang Tapi tak boleh hukum orang Allah SWT telah menghantar wahyu Memberitahu kepada Nabi SAW Bahawa orang ini telah diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla dan Allah Taala gugurkan pahala orang yang bersumpah tadi. Ini adalah sebab sebab kata-kata dia sombong. Wallahi dia boleh bersumpah Allah Subhanahu Taala tidak akan maafkan orang ini. Macam mana awak boleh bersumpah? Siapa dia bagi wahyu padamu? Siapa dia boleh tahu? ini kata bahaya. Jadi kita pun jangan kata ah, dia ni tak jadi apa lah ni. Dia panggil biar mampu bahaya tanah kata kata Kelantan. Jangan sekali-kali. Kita berdoakan. Bagaimana kita boleh memberi kata putus bagi pihak Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak mungkin. Maka kita sebagai seorang yang bersalah dan orang yang berdosa kepada Allah adalah kita sentiasa bertaubat kepada Dia. Itu syarat yang pertama, kita mesti insaf, menyesali apa ni, meninggalkan dosa yang terlepas. Cara yang kedua, menyesali perbuatan yang lepas. Kita menyesali perbuatan yang lalu. Kalau dia tidak menyesal, hal itu sebagai bukti bahawa dia reda dengan perbuatan dosa tersebut, pasti dia akan melakukannya pula. Mana nak sesal? Dalam hadis Nabi SAW, An Nadamu Taubah, An Nadamu Taubatun. Menyesal itu taubat. Maknanya permulaan pintu taubat menyesal. Setiap kali kita ingat dosa kita, kita menangis. Kita sebab kita sedih, kita istighfar sebab kita tahu kita bersalah dengan Allah Azza wa Jalla. Hazal hadis rawah bin Majah. Menyesali itu adalah berazam. Seandainya kesempatan itu datang lagi, dia pasti akan melaksanakan kewajipan yang telah ditinggalkan, tidak akan lagi buat dosa akan istiqamah dengan perintah Allah Azza wa Jalla dan sentiasa taat kepada Allah. Timbul soalan bagaimana nak menyesal? Ini tip dia panggil, tip bagaimana kita nak menyesal. Maka para ulama telah menggariskan beberapa perkara iaitu kita kena sentiasa memikirkan dosa-dosa yang lepas. Dia memikir aku dulu buat gini-gini. Andai kata ketika sedang buat maksiat, mati ketika tu. Ha. Terbalik apa ni kereta ke runtuh bangunan ke apa sajalah apa akan jadi. Cuma satu je pesanan kita, jangan cerita. Jangan cerita dosa-dosa itu kepada orang. Jangan cerita. Setengah masyarakat ni bila dia taubat, dia suka sangat happy sangat nak cerita dia dulu siapa. Oh saya dulu zaman jahiliah. Hai, jahiliyah awak. Kita selalu kosek lah. Kata saudara ni jahiliyah dulu. Ya, dia kata. Dah ke dengan mendiang Abu Jahar dulu. Ah, dia kata gua nak ustaz main gitu. Orang yang hidup zaman Abu Jahar, zaman jahiliyah ni. Kita ni orang Islam. Cuma tersalah langkah. Nah, pergi tempat maksiat. Jangan kata jahiliyah. Saya dulu lara, saya dulu ada sebutlah yang ringan-ringan jangan sebut yang berat bila kata jahiliyah ni semua benda ada dalam kepala kita bunuh anak, wada, min warak, wada, zina ada macam-macam jadi tak usah ni kita ke zaman yang buruk tak payah bila kita cerita kepada manusia manusia macam-macam boleh anggap buruk pada kita tetapi kita kena bercerita kepada Allah azza wajalla dengan tangisan kita sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ainan la tamassuhumun nar an aynun bakat min khasyatillah dua biji mata tidak akan disentuh oleh api neraka salah satu dari dua mata itu iaitulah orang yang menangis kerana takut pada Allah azza wajalla Jalla hadis rawahu tirmizi jadi bila kita ingat dosa kita menangis kalau di tanya kenapa abang menangis tu kita ingat sejarah lama-lama nasib baiklah Allah taala tak mati aku ketika itu kita kena ingat satu kisah seorang sahabat ni Amr bin Aus ketika dia nak mati dia menangis dahsyat teriak menangis sungguh-sungguh sahabat nak mari ziarah dia pun tak boleh anak dia pergi jumpa dia abah kenapa abah menangis sampai begini dahsyat dia duduk posisi ni dia paling-paling kok ni Bukankah Abah ni sahabat Nabi? Ayah telah berperang Bisa belilah Sebutlah kebaikan-kebaikan dia. Akhir sekali dia ber, dia buka mulut. Dikata kaifala abki? Bagaimana aku tidak menangis? Waktu aku muda dulu, kerja aku asah pedang. Dalam kepala aku nak penggal kepala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ni aku teringat kalau aku mati ketika itu Sudah pasti aku alih neraka Ini motivasi sahabat Maka Kita kena ingat Dosa-dosa kita dulu Kita kata Allah Kalau aku mati ketika itu Kalau aku ditangkap oleh polis masa itu Malu besar atas dunia Malu pada Allah Malu pada manusia ini semua ni tip cara bagaimana kita boleh menangiskan Allah Azza Wajalla. Kita pindah ke syarat yang ketiga Mesti berazam Dengan keazaman yang kuat Tidak mahu kembali melakukan dosa-dosa Tak sih, tak sih buat dah Diruayakan seorang Tokoh ulama salaf Nama dia Malik bin Dinar Rahimahullah ta'ala Dia berjalan di pasar Basrah Ini cerita ulama salaf Dia pun jumpa dengan penjual buah tin Tin, atin wa zaitu buah tin sedap dia berasa nak makan buah ting tapi dia tak ada duit Allahu maka dia pergi jumpa dengan tuan buah boleh tak saya nak hutang buah ting ni sikit sekarang saya nak berasa nak makan nanti saya bayar tak bagi tuan kedah tak bagi tak apalah kalau awak takut saya lari saya nak gadai selipar saya tak sini nanti saya pergi cari duit mari bayar tak bagi tuan kedah pun kedai bayar juga tak usah bagi Tak tahu boleh jadi dasar dia tak ada berhutang Malik pun sabar tengok buah Berasa hina lah dia ni Nak butir pun tak bagi Nak gada selepar pun tak boleh Dia pun berlalu pergi Orang dia pun mari jumpa dengan tua kedai Dia kata pakcik Mu kenal ke siapa saat ni Syekh Khabir Malik bin Dinar Tapi penjual ni jenis tak pergi masjid Dia tak kenal tau Syekh macam ramai kita ini ramai juga ini tak kenal tu iman. Lah. Bila anak dia sakit kau ada masyakah apa? Jebek duk tangga masjid. Tunggu siapa? Nak jumpa siapa? Dia papa imam. Hak dia bercakap tu tu iman dah. Kenapa? Nak suruh maya ajaklah macam-macam. Tu iman apa mengilip kepala bahasa ini kaki tak mari masjid ni tak kenal aku. Malik bin Dinar masyhur tapi pocik ni tak kenal. Orang okay, tahu dia kata. Eh. Hey, Syekh Kabir Malik bin Dinar dia apa berlari? dia panggil hamba dia mu bawa buah ni pergi bagi ke tosheh tu hop, hop jalan sedih tu suruh dia makan buah ni aku hak aku sedekah aku hadiah tak mau bayar kalau dia terima mu merdeka hamba dia merdeka Allahuakbar maknanya dia menyesal sangat sungguh sebab menghina seorang ulama jadi hamba dia pun berlari pergi jumpa dengan syekh haza tin atau syekh nak tadi Toke saya bagi hadiah ke Syekh. Tolonglah terima. <guluh> Malik beri nak kata, Aku tak akan terima. Tak akan terima lagi. Sebab tadi aku nak makan, Sekarang ni aku tak tak nak makan dah. Tuan Syekh tolonglah ambil. Kalau Tuan Syekh terima, Saya merdeka. Ha, sedap dia. Kalau Tuan Syekh terima, Saya dimerdekakan oleh toke saya. Jadi kalau Tuan tak terima, Saya hamba sini. Allahuakbar kata Malik bin Dinar rahimahullah dia kata kalau lah mu boleh merdeka dengan sebab aku makan buah tin ni tapi aku tetap menjadi hamba kepada nafsu kerana buah lah aku dihina oleh makhluk Allah di atas dunia ini ya ini dipanggil prinsip jadi Malik bin Dinar tak mau ikut nafsu dia dia tetap menolak dia tak mau terima dan selepas pada itu dia kata dia tak akan makan tak akan lagi makan buah tin Bukan kerana buah tu haram Tapi kerana nafsu yang telah menghinakan dia di atas muka dunia Para jemaah sekalian begitulah keadaan kita sekarang Kadang-kadang kita hina dengan sebab kita menghinakan diri Nak sangat ke dunia Terpaksa menghinakan diri Bagi rasuah Ambil riba Buruk kawan Kerana nak ambil pangkat contohnya nak naik Sanggup nak naik pangkat Orang itu hentam orang itu hentam orang ni Jatuh, jauh Macam-macam perangai kita buat itu dia panggil hinanya manusia apabila dia memperhambakan diri kepada nafsu wal iazbillah. Jadi kita kena berazam bahawa kita tinggalkan kehendak nafsu kita bagi kepada kepada apa? kepada apa? kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kerana itu Syekh Al-Fudail Ibn Iyad Seorang ulama lagi salaf Al-Fudail bin Iyad Rahimahullah Ta'ala Ketika dia menghantar tentera menjatu turun lagi pagi kan? Syekh Shahpodi bagi ucap selamat jalan dia kata apa hendaklah kamu semua bertaubat dari dosa kalau mun ada dosa istighfar banyak bertaubat banyak istighfar taubat itu boleh menghalang musuh kamu lebih kuat daripada senjata menghalang musuh Allahu akbar sebab Allah Taala tolong Allah Taala bantu kita Allah akan memberi pertolongan kepada mereka yang bertaubat Taubat yang bersungguh-sungguh adalah bertekad tidak ingin mengulangi perbuatan dosa lagi. Allah SWT memerintahkan untuk melakukan taubat yang lurus, yang nasuha, yang ikhlas. Sebagaimana dalam surat Al-Tahrim ayat 8. Ya ayuhal amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang yang beriman, taubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang sungguh-sungguh. Kalau kita nak taubat, taubat sungguh hati. Jangan duduk main taubat ulu golok sana. Al Imam Ibn Kathir, rahimahullah taala, ulama tafsir, menghuraikan ayat ini mengatakan bahawa taubat yang ikhlas, sebagaimana yang disebut oleh para ulama, iaitulah taubat yang ikhlas dengan menghindari dosa untuk saat ini, menyesali dosa yang telah lalu, bertekad tidak akan mengulangi dosa dan maksiat yang akan datang. Maka itulah yang sepatutnya Seorang lagi tokoh ulama nama dia Sufyan Tsauri, Sufyan Tsauri rahimahullah berkata. Uh, dia Sayyidina Umar, Sayyidina Umar telah mengeluarkan satu kata-kata. <coughs> dia kata taubatlah dengan taubatan Nasuhah Taubat dari dosa kemudian tidak mengulanginya lagi atau berkeinginan untuk mengulanginya. Betul-betul taubat, betilah dia. Ya. Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah berkata Dilarang seseorang mengucapkan aku taubat kepada Allah tapi dia masih lagi buat dosa. Aku taubat dah tapi buat lagi dosa. Tak boleh. Kerana taubat nasuha bermaksud seorang itu tidak mengulangi dosa tersebut selamanya. Jika dia mengulanginya maka perbuatan perkataan tadi aku telah taubat ada satu pendustaan. Tapi kita kena ingat kalau betul-betul taubat dah yang pertama tadi sah, hak baru ni kira episod baru. Karena itu majoriti ulama berpendapat bahawa sah sah seseorang yang mengatakan aku telah bertaubat dan dia bertekad tidak akan melakukan maksiat lagi tapi kalau dia terjebak pula itu dikira episod baru dosa yang baru yang tadi selesai. Jadi insya-Allah pandangan majoriti ni lebih tepat. Sebab apa? Sebab ada hadis Nabi SAW menceritakan Allah Ta'ala berfirman kepada seorang hamba yang berdosa Bila dia berdosa dia taubat Bila dosa lagi dia taubat Sampai beberapa kali dia taubat Maka Allah Ta'ala berfirman Alima <tid> abdi <tid> anna lahu zamban yaghfiru zamb Yaghfiru Dunub. Hamba aku ni tahu dia ada dosa, dia ada Tuhan yang mengampunkan dosa Dia bertaubat, aku terima taubat Maka di sini kita mengatakan bahawa Kita jangan tutup pintu taubat Walaupun orang itu bersalah berkali-kali Tapi insya Allah Allah subhanahu wa ta'ala Tetap akan memberi peluang kepada dia Untuk bertobat Untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla Jadi inilah yang kita bimbang hari ini Kita duduk tobat. Bata tu kadang-kadang bergurau juga Kita kata taubat itu Ada beberapa kategori Yang pertama dia panggil taubat nasuhah Orang ini tobat betul-betul Insaf tak mau dah buat Yani ni insya Allah dikabulkan oleh Allah Azza Wajalla. Yang kedua dia panggil Taubat Ulu Golo Depan orang taubat Tapi senyap buat pula Ini tak jadi Sebab dia tidak mantap Satu lagi yang tak jadinya Taubat Terak nama dia Kena taubat terak lagu mana Lepas kena takat ke polis duduk atas terak Nya takat di jabat agama duduk atas van Oh taubat dah cik Jangan bawa balai polis Jangan bawa ke jabat agama Saya taubat dah ha, Dia panggil ini taubat terak ni tak jadi Sebab dia bukan taubat kerana Kerana Allah dia taubat kerana Kerana duduk atas van ha, na um Jadi kita nak taubat kita dengan Allah Azza Wajalla. Dosa-dosa kita yang lepas Jangan diceritakan kepada orang Kalau cerita mana kita cari glamour Itu yang dilarang oleh Nabi SAW Nabi SAW kata Kullu ummati mu'afa illal mujahirin Umat aku dalam keadaan baik Kecuali orang yang menzahirkan dosa dia Dia buat dosa senyap-senyap Patut dia taubat dengan Allah Azza wa Jalla tapi dia cerita kepada orang maka orang ini dipanggil izah ijharul bin ma'asi berani mendedahkan Maasi maksiat dosa dia tak boleh. Ha, kalau kita nak tanya soalan kita tanya ustaz tu guru apa ke hukum bagaimana cara orang-orang yang kata saya orang ni dulu dia buat gini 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 bagaimana cara taubat? Mana kita tanya bagi pihak orang tu orang yang nak bertaubat. Begitu baru cerita ni dak tok guru saya dulu gini-gini. Tok guru pun tengok bahso kakarni nampak dia. Ha, lain macam kita punya perasaan. Baiklah. Bila ke pintu taubat akan ditutup? Ha. Kalau kabar tobat ada 20 minit sebelum terbang. Nah, ha, gig akan ditutup, dia kata. Pintu taubat pula bila tutup? Taubat seharusnya dilakukan pada waktu yang tepat. Jika taubat itu dilakukan setelah tamat waktunya, waktu diterima taubat, maka taubatnya tidak akan diterima. Lam tuqbal. Maka waktu berakhirnya Waktu taubat ada dua Dua waktu Yang pertama secara umumnya ialah semua orang Iaitu Apabila berlakunya kiamat ha, Umum ni bila berlaku kiamat Berlakunya kiamat uh, Malaikat Israfil tiup serunai Habis, waktu tu tak ada lagi Taubat, nak taubat apa lagi Dah kiamat Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Al-An'am 158 Apakah yang ditunggu-tunggu oleh mereka yang tidak beriman itu mereka tidak menunggu mereka kedatangan malaikat yang mencabut nyawa mereka atau kedatangan azab Tuhan atau kedatangan sebahagian dari tanda-tanda Tuhan yang menjadi alamat hari kiamat. Jadi bila sampai sini tobat tidak diterima. Jadi maksud sebahagian dari tanda-tanda Tuhanmu di alam perman Allah Ta'ala ini adalah terbitnya matahari dari arah barat. Matahari naik di sebelah jatuh. Patut dia jatuh tak? Esok dia naik kau ni. Biar naik matahari naik kau ni. Atau aku taubat. No. Sudah tidak ada lagi. Hadis Aisyah radhiyallahu an. Hadis uh, Amru Amr bin Al-As. radhiyallahu anhum. La tazalu taubah tuqbalu hatta tatru'asyasub mim maghribiham. Nabi kata sentiasa taubat dia dibuka pintunya sehingga matahari naik sebelah sebelah barat. Ketika itu tak ada lagi taubat. Sebelum itu taballahu alaihi Allah Taala terima taubat dia. Hadis ini dalam Muslim, ini syarat-syarat yang besar. Syarat yang, pintu taubat yang kedua dia panggil pintu taubat individu. Individu. Tengok mata, nombor surah 108 tu. Adapun individu, adapun yang bersifat khusus, adalah saat kematian yang mendatangi seorang, dekat-dekat nak mati, orang panggil nazak bila nazak melekat mari dia buka hijab orang yang nak mati, dia nampak di mana tempat dia nak pergi orang yang beriman dia nampak syurga dia akan pergi kerana itulah dia kata cepatlah mati, tak nak dah dia kalau boleh larang anak-anak dia duduk telefon ke doktor Hei, betul-betul, aku nak mati dah tapi masa tu dia tak boleh cakap dah. Dia tengok ya, lah. dia nampak. Orang yang tak baik, na'udzubillah. malaikat tunjuk tempat di mana tempat dia duduk, ketika dia tak mau mati. Ruh dia masuk dalam tubuh, tak mau keluar. Maka disentak oleh malaikat. Malaikat maut, na'udzubillah. Bila kita dengar cerita ni, kita banyaklah berdoa kepada Allah. Allah makhtimna Nabi Husayn Khatimah. Ya Allah, akhirnya hidup kita dengan Husnul Khatimah. Takut. Bahasa itulah Nabi kata jangan ada puji orang banyak-banyak. Kita ni kadang-kadang tengok orang baik sikit puji macam-macam melangit -macam naik. Al-amalu bil khawatim. Amala orang itu yang terakhir hidup dia. Dia mati dengan husnul khatimah atau sebalik. Barulah kita boleh kata insya-Allah orang ni orang baik. Ni awal-awal lagi puji. Kalau orang kita tak asuk kak puji lebih-lebih selalu. padahal dia biasa-biasa ya, dia naik tarah tinggi-tinggi. Al-arif billah lah. Orang yang macam tu macam ni Wali tu wali kutub wali ni Habis gelar yang dia jumpa atas dia ni Bagi belakang pada orang Pada kawan itu maya apa tidak Tidak wali tu wala nama dia Tukar orang habis kita ni Sebab tak asuk kita Jangan Maka di sini dia kata Kita nak puji orang Nak percaya kepada orang Kata Yunus Mas'ud La apa ni La taqtadu bil ahya Mu jangan ikut sangat orang, -orang hidup ni fa innal ahya la tu'manu 'alil fitnah. Orang yang hidup ni tidak lagi selamat daripada fitnah ujian Allah Taala. Kita nak ikut iktidahlah orang yang sudah meninggal, yang sudah dikenal pasti dia mati dalam husnul khatimah. Secara zahirnya lah itu kerja Allah. Kita nampak dia mati husnul khatimah, mati dalam keadaan baik, dalam keadaan ibadat, dalam keadaan tauhid Pada Allah Azza wa Jalla, baru kita ikut. Nah, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yaqbalu taubatal amri malam yughargir. Allah Ta'ala terima taubat Selagi nyawa tidak sampai di halkum Sudah sampai di halkum Tak ada lagi nah, Maka Sekarang kita pindah kepada tip Perkara-perkara yang boleh uh, Satu lagi tertinggal tadi Tidak tertinggal, tak sebut dalam buku ni. Tuan-tuan tanda sendiri Syarat yang keempat Syarat taubat yang keempat Sekiranya terjebak, terlibat dengan hak manusia Kita kena hantar balik Kena minta maaf Tak cukup dengan menangis Oh kalau tidak senai lah Curi bagi orang siap-siap Pagi duduk menangis Mekah Ya Rabbi tobat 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 apa pun nak mari Mari Mekah dengan duit curi Tak mana boleh ha, nah, Jadi itu dia panggil tidak nasuhah tobat Kalau orang, orang hantar balik Minta maaf Dan dia punya prosedur Apa ni Tobat dengan manusia Baiklah kita pergi perpindah kepada tip Perkara-perkara yang boleh membantu kita untuk bertobat Ini penting Mudah-mudahan kita dapat laksanakan insya-Allah. Yang pertama, duduklah dengan orang yang suka bertaubat dan duduklah dengan orang-orang yang soleh. Mana kita tengok orang yang orang soleh, jaga ibadat, jaga akhlak, jaga amalan, kita duduk dengan dia. Sesungguhnya seseorang yang berada dalam agama, seseorang itu akan duduk bersama dengan agama kawan dia. Kita berkawan dengan siapa? Sayyidina Umar Ibn Khattab Ada nasihat ha, nah, Tulis kata-kata Umar ni Pakat buat orang panggil Sebar-sebar kan Kata Umar duduklah Yang ni bergaulah bersama dengan orang-orang yang suka bertaubat Sesungguhnya mereka adalah orang yang lembut hatinya Kalau duduk main suka Duduk yaya yoyan huah-huah ni Tak lembut hati Kera hati ada Duduk dengan dia Kau duduk mengatur orang ke duduk, ke keji orang Bila nak lembut hati Tak akan lembut hati kita Tip yang kedua Malulah kepada Allah Iaitu dengan menyedari bahawa Allah Subhanahu telah melimpahkan kepada kita nikmat yang banyak Tapi dengan nikmat itulah awak pergi buat maksiat Subhanallah Tuhan bagi duit Kita beli benda-benda muka maksiat Terbang ke sana sini Cari benda muka maksiat Allah Allah beri kita sihat Kita pula salah guna di tempat yang tidak baik Allah beri pangkat kedudukan kita pula guna pangkat kita untuk menyebarkan maksiat bukan menyekat kemungkaran naudzubillah jadi kita kena buat maka inilah yang terkandung dalam doa Sayyid, sayyidul istighfar yang kita baca pagi petang tu Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa adika masata tu a'udzubika min syarri ma sanat ini kita minta berlindung Allah Taala daripada segala kejahatan yang kita buat dan kita mengakui segala nikmat yang Allah Taala beri, kita minta Allah ampunkan kita. Ah, ha, baik. Hadiin dalam Bukhari. Tip yang ketiga. Mengingati kematian, ingat kepada mati dan masa akan datang yang belum tentu kita menemuinya. Yang belum tentu. Boleh tak tahu bila. Mati akan mari. Cepat ke lambat? Wallahu alam. Maka kata Ibn Umar, Iza amsayta fala tantadhir as-sabah bila kamu waktu petang, jangan tunggu pagi esok nak taubat, nak istighfar. Lah. Masuk waktu pagi, jangan tunggu petang sebab kita tak tahu malaikat mau bila mau datang. Maka kita sini Ini di antara perkara para jemaah sekalian, Anak selalu ulang kalimah berbeza di antara ingat kematian dengan takut mati. Beza tak beza? Beza. Orang yang takut mati dia tak mau mati. Segala ubat dia beli, jamu beli, apa dia suplemen apa beli belaka takut mati tapi orang ingat kau mati dia tak berani buat maksiat sebab apa kalau aku tengah maksiat mati ke mana aku nak pergi nasallallahu alaihi wa Allah itu di antara tiga tip banyak lagi lah tapi kita ni tulis tiga kita sebut tiga kemudian kita ambil penutup janji Allah kepada orang bertaubat Allah berjanji kepada orang bertaubat yang pertama Taubat menghapuskan dosa-dosa Taubatan nasuha Seolah-olah dia tidak berdosa Sabda Nabi SAW At-ta'ibu minal zambi Kamal la zambalah So apa dia betul-betul taubat daripada dosa dia Orang ini dikira tidak berdosa Macam orang yang tak berdosa Di akhirat esok Allah Ta'ala akan tudung Tutup sembunyikan Dosa-dosa kita sebab kita sudah bertobat Di dunia Allahu Akbar Allahumma ja'alna minat Ya Allah Jadikan kami ini orang yang bertobat Dalam surah Al-Furqan ayat 70 Illa mentabah Wa amana wa amila Kecuali orang bertobat Beriman dan beramal salih Maka Allah Ta'ala akan ganti kejahatan mereka Dengan kebaikan Mana orang jahat dulu Dili Kita masuk balik yang kebajikan Kita akan selamat Allahu Akbar dalam hadis baiklah, yang kedua Allah Ta'ala berjanji menerima taubat mereka jadi, siapa dia betul-betul taubat nasuhah dan sungguhnya Allah maha pengampun bagi orang yang bertaubat, beriman dan beramal soleh kemudian istiqamah di atas jalan direndah oleh Allah suratu Taha ayat 82, jadi para jemaah kita kena jaga taubat kita sebab Allah Ta'ala janji nak terima taubat adalah hadis muslim yang kita baca tadi mentaba siapa dia bertaubat sebelumnya naik matahari dari sebelah barat taballahu alaihi nasaya Allah taala akan terima taubat ya Allah peluang masih ada peluang masih terbuka ambillah waktu-waktu yang kita masih lagi sihat wal afiat masih lagi belum ditutup pintu taubat untuk kita bertaubat yang ketiga orang yang istiqamah dengan taubatnya adalah sebaik-baik manusia Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam annal ibad lam yuznibu. Kalau semua orang atas dunia ni tak berdosa belaka, la khalaqallahu khalqan yuznibun summa yastaghfirun. Allah Taala akan zahirkan manusia yang berdosa, kemudian mereka beristighfar, mereka bertaubat, summa yaghfiru lahum. Allah Taala akan ampunkan dosa mereka. Jadi itu janji Allah Subhanahu wa taala. Siapa dia bersalah dia bertaubat. Cuma ulama bahas mana baik. Orang yang bersalah dia bertaubat nasuha, dengan orang yang tak bersalah dia tak taubat. apa khilah sini, ada kata hak tak bersalah tu bukan taubat apa, apa dia tak bersalah. Maksudnya dosa-dosa besarlah, dosa-dosa kecil ni semua orang tak lepas. Dosa besar. Jadi ada orang kata lebih hebat orang yang bersalah sebab dia tahu dosa dia, dia lebih kuat menangis, dia lebih kuat istighfar sebab nak minta ampun kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi wala macam mana pun kalau tuan-tuan dia belum lagi berdosa jangan pergi buat dosa. Ha kita pergi buat dosa baru sedap sikit nak minta ampun. Kalau nak pergi buat dosa mati situ apa jadi? Ha itu dia panggil jangan duk cari pasal. Sengah orang ni salah faham. Oh tak kata orang berdosa baik pada orang tak berdosa. Baik aku buatlah. Kalau lepas dia baru nak buat jangan buat. Dia mati ketika tu ha. Tak apa lagi tak nak taubat tak ada masalah. Baiklah. Renungan ha, Baik, renungan Tanyalah pada diri Sudahkah kita bertobat? Berapa kalikah kita beristighfar pada hari ini? Sedangkan Nabi kita berapa? 70 Sehingga satu kali Astaghfirullah wa atubu ilaih Astaghfirullah wa atubu ilaih Nabi kata aku minta ampun pada Allah Aku bertobat padamu 70 sampai 100 Kita berapa kali? Kita kata Adakah kita sudah menyesal setelah mensia-siakan kesempatan Meraih pahala dengan melaksanakan ketaatan dan meninggalkan maksiat? Misalkan tidak kita? Kata ulama salaf Tidak ada satu perkara yang aku sesal Berlalunya Jatuhnya matahari pada hari ini 12 jam yang berlalu Tak ada apa yang aku lebih Aku buat ibadat untuk menjadi bekalan pada hidup aku di akhirat Menyesal kita duk main sengih menyesal juga hari ni. Oh tak pergi tadi tempat tadi. Dia kata sedak orang okay, jamu situ. Duk mikir hot tu. Tak mikir kalau kita tidak istighfar kepada Allah Taala. Zikir pagi pun tak sempat, zikir petang pun tak sempat. Allah Maka dengan itu menyesallah. Sebelum penyesalan itu tidak berguna. Bertaubatlah selagi pintu taubat masih terbuka. Bangkitlah untuk menyusul saudaramu di syurga. Maka wahai hati yang lalai, lisan yang kering dari memohon ampun dan bertobat kepada Allah Subhanahu taala ada ke belum tiba masanya untuk kita melakukan penambahbaikan kalau bukan sekarang bila lagi apakah kita jamin esok masih hidup adakah kita masih lagi dapat melihat sinaran matahari pada pagi esok atau hanya malam ini saja kita hidup maka bertobatlah kepada Allah azza wajalla mudah-mudahan kita bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera dosa yang diampun layak kita ke syurga amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin